Calon Barisan Nasional BN bagi pilihan raya kecil PRK Dewan Undangan Negeri Dun Mahkota Syed Hussein Syed Abdullah 40 tahun menyeru pengundi keluar mengundi beramai-ramai. Beliau yang selesai mengundi di saluran 5 di Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Seri Perdana ke Pusat Daerah Mengundi PDM kira-kira pada 8.53 minit pagi. Beliau berkata ketika ditemui pada 28 September, PRK Dun Mahkota yang membabitkan 66,318 pengundi berdaftar menyaksikan pertembungan satu lawan satu antara calon BN Syed Hussein dan calon Perikatan Nasional BN Muhammad Haizan Jaafar 61 tahun. BN 29, di mana saja anda berada, ingatlah hari ini merupakan hari penentu untuk masa depan kita semua. Masa masih panjang lagi. Pusat mengundi boleh dikatakan buka ada yang 15, 16. Apapun, kita sama-sama kita turun, kita buktikan pada negara bahawa Keluang sudah bersedia untuk menentukan masa depan kita semua.